Ladies and gentlemen, the Prime Minister. Good evening, everybody, and welcome to this year's rally. This year's rally is special. It's not just a National Day rally, it's also an SG50 rally. We are looking back on 50 years of nation building and also looking forward to many more years of progress. I won't be singing this year, but someone else who sings much better will be singing. Let me begin in our national language. Biar saya mulakan dalam bahasa kebangsaan kita. Saudara-saudari setanah air, selamat Hari Kebangsaan. 50 tahun lalu, Singapura berpisah daripada Malaysia dan menjadi sebuah negara merdeka yang berdaulat. Di sidang akhbar pada 9 Ogos tahun 65, Encik Lee Kuan Yew berjanji kepada semua warga Singapura, kita ada peluang sama rata untuk maju. Beliau berkata, kita akan menjadi sebuah negara berbilang bangsa di Singapura. Kita akan menjadi contoh. Ini bukan negara orang Melayu, bukan negara orang Cina, bukan negara orang India. Setiap orang akan mempunyai tempat di sini, sama rata dari segi bahasa, budaya, agama. 2 hari kemudian, Encik Lee mengadakan satu sidang akhbar dengan wartawan Melayu dalam bahasa Melayu. Sebelum bertanyakan soalan yang pertama, seorang wartawan menggelar Encik Lee, Tuan Perdana Menteri. Encik Lee segera menjawab, janganlah panggil saya Tuan Perdana Menteri. Macam biasa juga, Saudara Lee. Tak payah. Saya bukan Syed seperti Syed Jaafar Albar. Saya rakyat jelata, orang kecil. Ternyata, kata-kata Encik Lee itu telah mencorak masyarakat kita di Singapura bahawa kita adil dan saksama serta berganding bahu membina negara bersama-sama. Demikianlah bermulanya perjalanan kita. 50 tahun kemudian, hasil kerja rapat rakyat Singapura dengan pemerintah, kita menjadi sebuah negara berbilang kaum yang harmoni, adil dan saksama, serta makmur. Itulah sebabnya tahun ini kita boleh sama-sama meraihkan SG50 dengan begitu meriahnya. Sejak kita merdeka, masyarakat Melayu mencatatkan kemajuan yang sangat besar dan amat memberangsangkan. Hari ini, orang Melayu diwakili dalam setiap lapisan masyarakat. Kini, apabila rakan-rakan saya cuba mengenal pasti karyawan Melayu yang berjaya sebagai calon pilihan raya, kami ada banyak pilihan dari pelbagai sektor. Peguam, pegawai bank, pendidik, jurutera dan pegawai SAF. Baru-baru ini, saya berjumpa dengan 2 juruterbang muda RSAF di perjumpaan Hari Raya Anjuran Dr. Yaakob. Yang pertama, di sebelah kiri, ialah Kapten Muhammad Azlan Abdul Latif. Dia seorang juruterbang helikopter Super Puma. Kapten Azlan memberitahu saya, rupa-rupanya 2 tahun lalu, beliau telah menerbangkan rombongan saya semasa kami di Brunei. Saya tidak sedar pun, kerana seperti juruterbang lain, beliau segak berpakaian seragam, siap dengan helmetnya ketika itu. Kedua ialah Kapten Muhammad Iskandar Zulfadli Abdul Rahman, juruterbang jet pejuang F5. Kapten Iskandar pula memberitahu saya,
beliau akan mengambil bahagian dalam perbarisan Hari Kebangsaan. Semasa perbarisan, saya sempat memetik gambar persembahan udara. Saya dapat tahu kemudian jet Kapten Iskandar ada dalam gambar ini. Tak nampak dia ya, tapi kapal terbang itu dia. Kedua-dua anak muda ini tenang, berdaya saing dan penuh yakin diri. Mereka berjaya dan juga handsome. Satu lagi contoh kejayaan Singapura. Satu lagi contoh kejayaan Singapura ialah Pak Iskandar Jalil, pakar tembikar tersohor kita yang disegani dunia. Pak Iskandar kini giat menurunkan kemahirannya kepada generasi seterusnya, tidak kira kaum atau agama. Tahun ini, Pak Iskandar menerima pingat jasa gemilang antara anugerah tertinggi Hari Kebangsaan. Sungguh pun Pak Iskandar tidak dapat bersama kita malam ini. Tahniah Pak Iskandar. Saudara-saudari, masyarakat Melayu Islam gigih memupuk budaya berdikari, tetapi mengekalkan semangat gotong royong anda. Ini dapat dilihat dalam usaha anda membina institusi bantu diri yang penting seperti Yayasan Mendaki dan AMP. Pemerintah menyokong kuat kemajuan masyarakat Melayu Islam dengan menyediakan sumber-sumber, nasihat serta kepimpinan oleh para menteri dan anggota Parlimen Melayu pemerintah. Orang Melayu juga telah mendapat faedah daripada dasar untuk semua kaum secara sama rata seperti perumahan, pendidikan dan penjagaan kesihatan. Dalam sebuah masyarakat berbilang agama, pemerintah mesti bersifat sekular dan berkecuali. Tetapi kita faham peranan penting Islam dalam masyarakat Melayu Islam kita. Jadi, kami terus menyokong anda, misalnya menerusi pembentukan MUIS, dana MBMF, dan program peningkatan masjid. Dalam masa 40 tahun, anda berjaya membina 24 masjid moden untuk memenuhi keperluan umat Islam. Saya telah berkunjung ke beberapa masjid ini, termasuk Al-Mutakin di Ang Mo Kio, Mujahidin di Queenstown, An-Nur di Woodlands, dan Al-Ansar di Bedok. Semuanya memang cantik dengan ciri istimewa dan keindahan yang tersendiri. Masyarakat Melayu Islam memerlukan para pemimpin agama yang membesar di Singapura dan memahami masyarakat majmuk kita. Mereka juga kenal sejarah Singapura dan faham konteks masyarakat berbilang agama kita. Mereka sedar betapa pentingnya sikap toleransi dan bertolak ansur dengan kumpulan lain. Ini akan membantu kita mencapai identiti Muslim Singapura. Kehadiran golongan pemimpin agama seperti inilah yang telah berjaya melindungi Singapura daripada ancaman pengganasan ekstremis. Kumpulan Pemulihan Agama atau RRG khususnya memainkan peranan utama dalam menyangkal tafsiran salah mengenai Islam dan membimbing mereka yang terpesong. Saya ucapkan terima kasih kepada RRG atas usaha baik mereka. Saya juga berterima kasih kepada masyarakat Melayu Islam kerana berpendirian tegas menentang pengganasan ekstremis. Pemerintah akan terus bekerjasama dan menyokong kuat masyarakat Melayu Islam dalam usaha ini. Semua masyarakat juga harus menyokong mereka. Madrasah sepenuh masa di Singapura memainkan peranan penting dalam melahirkan asatizah dan ulama kita. Saya gembira dengan tahap kemajuan madrasah, lebih-lebih lagi bagi sistem madrasah bersama atau JMS.
Pemerintah mahu meningkatkan mutu pencapaian madrasah ke tahap yang lebih tinggi lagi. Tentu sekali, dalam soal pendidikan agama, kita serahkan kepada MUIS dan masyarakat. Tetapi pemerintah boleh membantu dalam subjek-subjek sekular seperti matematik dan sains. Asas yang kuat dalam subjek-subjek yang bukan agama ini penting bagi mempersiapkan asatizah dan ulama untuk membimbing masyarakat dalam kehidupan serba moden dan berteknologi tinggi. Oleh itu, pemerintah akan bekerjasama dengan MUIS untuk memperkukuh pendidikan subjek sekular di madrasah. Kami akan memberi bantuan kewangan bagi mempertingkat kemahiran guru dan bagi skim anugerah untuk murid-murid cemerlang dalam subjek sekular. Saudara-saudari, satu lagi perkara yang perlu diberi perhatian ialah isu-isu sosial yang mencabar masyarakat Melayu Islam. Program pemilikan rumah HDB telah berjaya membantu lebih 90% penghuni HDB memiliki flat sendiri. Tetapi segolongan kecil masih tinggal di flat sewa. Dan antara golongan ini, sebahagian besar mereka adalah keluarga Melayu. Ramai merupakan keluarga muda dengan masalah rumah tangga dan kewangan. Mereka mungkin pernah membeli flat sebelum ini. Selepas bercerai, mereka terpaksa menjual flat dan tinggal di flat sewa. Saya sangat bimbang tentang masa depan keluarga-keluarga ini, khususnya anak-anak mereka. Kemungkinan besar mereka akan terus terjerat dalam kemiskinan sepanjang hayat. Kita harus membantu mereka memulakan hidup baru jika mereka bersungguh-sungguh mahu memperbaiki kehidupan mereka dengan menstabilkan keluarga, mendapatkan pekerjaan tetap dan memastikan anak-anak kekal di sekolah. Kita mesti membantu mereka memiliki flat sendiri sekali lagi supaya mereka dapat menyediakan sekitaran yang lebih mantap bagi anak-anak mereka. Saya akan jelaskan butirannya dalam ucapan bahasa Inggeris sebentar lagi. Apa yang jelas, sungguh pun masih ada cabaran yang perlu dihuraikan. Pada keseluruhannya, kita boleh berbangga dengan pencapaian dan sumbangan masyarakat Melayu Islam kepada negara kita yang berbilang kaum. Misalnya, semasa upacara persemadian Encik Lee Kuan Yew, Haji Siddiq Sanif telah menyampaikan ucapan yang begitu menyentuh hati dan menggambarkan betapa eratnya persahabatan mereka. Ya, suatu yang menakjubkan. Kerana kita tahu bahawa sejak awal lagi kedua-duanya berbeza pendapat dengan Siddiq tegas menentang beberapa dasar pemerintah. Tetapi akhirnya, Siddiq menyifatkan Encik Lee sebagai temannya dan melahirkan rasa hormat yang mendalam kepada Encik Lee. Beliau menghargai nasihat dan bimbingan Encik Lee. Siddiq, saya besar hati anda sudi terima permintaan saya untuk kongsi kisah anda dengan Papa. Terima kasih, Siddiq. Di upacara itu, beberapa sahabat Encik Lee dari kaum lain juga melahirkan perasaan serupa. Ini mencerminkan kejayaan Encik Lee membina sebuah masyarakat yang inklusif dan berbilang bangsa, seperti yang beliau janjikan pada hari kita merdeka. 5 dekad kemudian, saya terharu dan bangga melihat ramai orang Melayu, khususnya anak-anak muda kita, secara ikhlas dan terbuka melahirkan rasa cinta kepada negara sebagai anak watan Singapura. Mereka menghargai dasar berbilang kaum kita. Ini termasuk wartawan muda Berita Harian, Nur Duha Yusof.
Selepas membuat liputan NDP, beliau menulis, apa yang terngiang-ngiang di telinga saya bukanlah deruman 50 pesawat yang membelah langit atau 179 aset kebanggaan negara yang berarak di Padang. Sebaliknya, kata-kata Perdana Menteri pengasas Lee Kuan Yew selepas perpisahan Singapura dari Malaysia yang paling menyentuh perasaan. Mari kita, warga Singapura, bersatu tanpa mengira bangsa, bahasa, agama, budaya. 50 tahun telah berlalu. Semangat perpaduan yang Mendiang Lee bayangkan pada tahun 65 kini tersulam indah dalam kisah Singapura. Terima kasih, Tuhan. Dan terima kasih masyarakat Melayu Islam. Saudara-saudari sekalian, masyarakat Melayu Islam membentuk bahagian penting masyarakat Singapura dan telah memberi sumbangan besar kepada keharmonian dan kemakmuran negara. Pemerintah menghargai sumbangan dan sokongan padu yang anda berikan selama ini. Marilah kita teruskan kerjasama erat yang lama terjalin ini. Marilah kita terus memperindah kisah Singapura dengan memperkukuh masyarakat berbilang bangsa kita yang harmoni. Marilah kita membawa Singapura menjangkau lebih dari SG50 dan menjadikan tanah air kita yang tercinta ini lebih baik untuk kita semua dan anak-anak kita. Terima kasih.